Hai, jumpa lagi dalam channel Syah Osman Kreatif. Okey, so untuk kali ini kita nak tukar gitar string, tukar tali gitar. Okey, tali gitar akustik. Yang ni agak lama jugalah saya dah ada gitar ni. So tali gitar ni pun dah setahun saya pakai. So dah tiba masa untuk tukar sebab ada yang dah berkarat dan ada juga yang sudah tak elok kan. So kita nak tukar. Okey, so tengoklah dulu saya punya shooting ni. So untuk menukar tali gitar ni ada stepnya. Bukan terus buang semua tali dan tukar saja. So untuk menjaga kita punya gitar, walaupun gitar kita tak mahal kan, mungkin macam saya punya ni dalam RM 100 lebih lah dalam kalau tukar ke USD ataupun Indonesia saya tak tahu lah berapa, kita nanti cuba calculate sendiri ya. So saya beli secara daripada orang lain, daripada kawan saya dengan harga RM50 sahaja. Ringgit Malaysia 50. Agak murah kan? So second hand. So untuk nak menukar, mari saya beritahu anda apakah barang-barang yang perlu ada. Pertama sekali, cutter. Okey, walaupun tak perlukan cutter, sebenarnya kita boleh buka dekat belakang tu, dekat sana tu, tapi bagi saya guna cutter lagi mudah lah. Potong, cabut je. Okey, kemudian seterusnya kita ada winder. Winder ni macam mana nak guna nanti saya tunjukkan dalam video ni, anda tengok sampai habis. Lepas tu yang paling penting, ini ya, paling penting, ingat ya, tak ada benda ni anda tak boleh tukar tali gitar. Apa tu? Ini. Ini. Okey, saya menggunakan jenama RCL. So di Malaysia jenama gitar, jenama tali gitar yang RCL ni memang selalu juga orang diguna oleh ramai orang, terutama macam saya duduk dekat kampung ni kan, memang akan cari tali gitar jenis ni lah. Sebab apa? Sebab dia dijual murah dan dijual secara bulk. So saya ada tali, dia punya saiz ukuran dia 0.09 hingga 0.042. So maksudnya tali yang bawah sekali, tali kalau ikut standard tuning, tali E lah. Tali E ataupun disebut tali pertama, first guitar string, dia punya saiz dah 0.009. Sehingga yang atas sekali, tali ke-6 ataupun tali E, 0.42. So saya memang pakai saiz tu. Untuk saya punya gitar elektrik saya pun saya pakai saiz tu juga. So okey, mari. Sebelum tu saya nak bagi tahu ada satu benda lagi. Anda perlu ada ini. Digunakan untuk apa? Untuk mengelap. Kain ini digunakan untuk mengelap gitar sebab ada habuk-habuk. Jadi perkara pertama, step pertama adalah kita mulakan dengan tali nombor 1 dahulu. Yes, tali nombor 1 dahulu. Mari kita potong. Satu nak pesan lagi ni. Saya nak pesan lagi. Masa potong tu, jangan potong dekat dengan mata. Masa kita mau potong tu, jangan kita potong mata kita terlalu dekat dengan tali. Bahaya, boleh tercucuk mata. Walaupun saya pakai ini, pakai cermin mata, tapi masih lagi bahaya. So nak potong biar ada jarak. Jarak. So tak kenalah yang bahagian terpotong ni. Okey, kemudian kita tarik bahagian ni. Okey. Tarik. Okey, yang bahagian belakang ni pula. Okey. So inilah kegunaannya winder ni. So ini yang nombor 1 tadi. Okey. Kita akan pusing dia. Pusing sambil tarik yang
bahagian yang lebihan tali tadi tu. Okey, nampak kita sudah keluarkan kesemuanya. Okey, so tali yang tali yang kita dah ni tadi, jangan terus buang macam tu je. Bahaya sebab hujungnya tajam. So kita ambil elok-elok, kita gulungkan dia. Gulungkan dia. Kita masukkan ke dalam tong sampah dengan elok-elok. Safety first. Kemudian ambil tali nombor 1 tadi. Ingat ya, ini tali nombor 2, tali nombor 3, tali nombor 4, nombor 5 dan nombor 6 ataupun tali E atas. Yang ni E paling bawah. Biasa kita panggil tali nombor 1 lah. Nampak? Okey, so tadi kita dah buat kan, kita lap. Oh, jatuh. Kita wipe. Wipe. Mengelap. Tugas kita mengelap bahagian ini. Bahagian yang berhabuk tadi ni. Kalau boleh kita lap dahululah. Lap bagi ni sebab longgar kan. Kita lap bahagian yang tak elok ni, yang kotor ni. So, patutnya ini kena buat setiap hari lah masa main. Tapi kalau anda pun pemalas seperti saya, marilah kita mengelap dia. Okey, selepas itu apa yang sudah dibuat, apa yang sudah kita buat tadi, kita sudah lap dan kita keluarkan ini. Tak boleh koyak pula. Hati-hati, pisau jangan terpotong jari. Don't cut yourself. Don't cut your finger. Okay, buang sampah yang di tempatnya. Buka elok-elok. Ingat, make sure jauh daripada mata. Okay. Disebabkan bridge saya jenis ini, anda boleh lihat bridge saya jenis ini dia dimasukkan melalui belakang. Ada setengah kita akustik yang bridge jenis saya tak pasti apa nama dia tu, tapi yang saya punya jenis macam ni. So apa yang saya buat adalah saya masukkan pada lubang di belakang ni. Kemudian saya akan gunakan something untuk angkat dia sikit di tali ni. Kemudian saya akan tarik sehingga habis ke belakang ni sampai ke hujung. Okey, kemudian kita simpan sekejap ni. Mari saya tunjukkan. Okey. Mungkin saya perlu gerakkan video sedikit. So ini pada bahagian. Okey, so macam mana kita nak tahu kepanjangan yang sesuai yang sepatutnya untuk memasukkan tali ni. Okay. Menurut Encik Anjib Sapir dari channel Anton Studio, dia cakap dari hujung ini sebelah kita letak kita punya hujung tali kita ni dekat bahagian peg grinder ni, kita punya jarak tali ni adalah sejengkal lebih kurang. So maksudnya kita pegang, letakkan kat hujung jari kita sejengkal. Okey, ini jarak yang sesuai. Maksudnya kita masukkan dekat dalam lubang ni bermula daripada mana yang hujung yang kita pegang tadi. So selebihnya ini kita biarkan dahulu sebelum kita akan potong nanti.
Masukkan dalam lubang. Okey, selepas masukkan dalam lubang, apa yang anda perlu buat, anda tarik sedikit bagi dia bengkok. Supaya tali ni dia bengkok, supaya dia bengkok dan dipegang dengan lubang tu. Okey, selepas itu apa yang anda kena buat adalah gunakan winder tadi. Okey, macam mana anda nak tahu pusing ke arah mana? Biasanya kan kalau kita buat tuning, kita akan pusing ke dalam, kita akan pusing ke sini. Jadi tali kita akan pusing ke sini juga. Okey, tengok dekat mana, bagaimana yang kita bengkokkan sedikit tadi. Ambil bahagian tu, kemudian pusing. Pusing dahulu, pusing untuk dia punya apa ni, bagi dia boleh pegang dahulu sikit ni kan. Okey. Pastikan hati-hati. Okey, selepas tu baru kita guna winder ni. Kita guna winder tadi kan. Maaf tadi saya terpaksa stop saya punya recording sebab memori agak full. Jadi kita pusing winder ni untuk mengetatkan sehingga agak ketat terbunyi. Apa yang perlu buat selepas kita dah masukkan tali, masukkan semua tali ni, kita kena make sure dia dalam tuning yang betul. Maksudnya kalau bawah ni E, kita buat E tuning supaya dia kita punya neck ni dalam keadaan yang baik. Jangan kita buka semua tali. Sebab apa? Sebab bila kita buka semua tali, takut neck kita ni akan lari sedikit. Tak apa-apa nak betul tu kan. Okey. Saya dah tukar tadi nombor 1. So tali apa yang kita nak tukar selepas ini? Okey, menurut Encik Ajib lagi, dia kongsikan dengan saya, dia kongsikan dengan kita semua dalam YouTube channel dia. Kita nak tukar, nak make sure kita punya neck ni elok, dalam keadaan baik, tukar secara berselang-seli. Berselang-seli tu maksudnya bukan terus tukar 1, kemudian nak tukar 6, lepas tu balik ke 2, 5, tak, bukan macam tu. Menurut salah satu pengeluar tali kita yang agak terkemuka di dunia, dia cakap tukar tali kita, kalau anda tukar tali nombor 1, kemudian yang keduanya tukar pula tali nombor 4. So macam mana nak tahu? Okey, saya angkat gitar ya, saya tunjuk. Kita kan ada 6 tali. 6 tali gitar sini, 6 strings. Bahagikan kepada 2. 1, 2, 3, 4, 5, 6. So 1, 2, 3 ni 1, 4, 5, 6 2. So dia ada 2 bahagian. Jadi tukar tali nombor 1. Kemudian yang keduanya adalah tukar tali nombor 4. Selepas itu tukar tali nombor 2. Kemudian tukar tali nombor 5. Tali nombor 3. Yang terakhir sekali adalah tali nombor 6. So dengan cara itu, kita punya neck tidak akan jadi tak elok lah. Masih dalam keadaan baik. So tak apalah, saya tukar dulu, nanti saya tunjuk kepada anda. Okey. Sudah selesai tukar semua gitar string, tali gitar ini. So selepas menukar, kita minum sekejap lah. Lihatlah. Lihatlah saya minum ini kopi.
seperti yang saya cakap tadi, lebihan-lebihan tali kita ni kita kena potong supaya tidak melukakan jari. Potong. Okey, gitar semua sudah, tali semua sudah tune, kita test. Lepas tukar, kita kasih lap dia punya tali sedikit, barulah kita punya Okey, terima kasih kerana menonton. Diharapkan video ini bermanfaat untuk anda. Dan saya nak share satu lagi tips kepada anda yang nak jaga tali gitar ini elok-elok. Selepas anda bermain dengannya, anda lap elok-elok supaya apa? Supaya kita punya peluh yang berada di tangan tidak membuatkan tali gitar kita ni cepat haus, cepat rosak, cepat karat. Apalah, so kita nak benda ni jadi elok. Kita tak guna untuk tahan lama. So anda cuci-cuci lah. Okey, selamat berjumpa lagi dalam video yang akan datang. Bye bye.